Hey shit, what my Jimmy here, welcome back. I mean, welcome to our new series, Little Nightmares. So, this is our new series and also welcome back. Aku tak welcome back tadi sebab aku hilang lama, sebab aku dah masuk ke university. But hari ni aku kembali ke, aku kembali sebab aku balik untuk sementara. Aku nak buat series kita sambung. So, ini adalah our new series which is aku nak try game lain, channel lain. So, I guess this is something like horror game, I guess. So, horror game, guys. Our first horror in this channel. So, hey guys, still support me. Yang boleh tak subscribe lagi, boleh subscribe. Like and share video ni, kan? So, let's go. Our first scary game journey. Apa tu? Aku game ni tak seram sangat macam seram pula. So we play as this, tahulah budak ke apa. So aku tahu jugalah game ni sebab aku ada game ni pun dah lama and also series dah banyak dari YouTube buat. But aku nak experience sendiri game ni untuk diri aku sendiri, so aku nak try. Dan aku tengok orang main game ni macam tak adalah sangat-sangat bila aku sendiri experience game ni. Wow, not bad. Okay, what's the button? Okay, we can grab stuff. We can throw stuff. We can, okay, run. We can jump. Can, what is that noise? Buka lampu, lighter. Okay, we can crouch. Anything? No. We can buka lampu jugalah. Tak nampak sangat jalan dia. Okay, let's go guys. Oi, awak tiba-tiba aku punya controller vibrate gini kat sini tadi. Oi, aku main pakai controller kau. Anyone? Oh ni, okay. Kita lari ya. Let's see if we have something we can grab here. Itulah aku suka. Oh, vibrate rupanya sebab aku terangkan something. Oh, patut lah. Aku suka game macam ni sebab dia dia indie horror. Tapi aku nak game macam ni macam ni sebab dia puzzle-puzzle. So, kalau korang ada situation game macam ni lagi, boleh betul. Sekejap. Grab tekan apa tadi? Okay, let's go. Macam mana? Okay, let's go. Aku nak game ni sebab dia macam puzzle-puzzle gitu lah. Tapi tak adalah macam puzzle sangat. Tapi, boleh lah. Tapi dia ada aura horror tu, so I want to try it. Oh, the sound. Aku tak tahu korang dengar ke tak sebab aku pelahkan sikit untuk korang lah. Okay, we're in. Lompat. Okay. Oh, the graphic guys, gila. Wow. Kalau tak silap aku kita kata kapal. Kalau tak silap aku. Betul, tak silap aku kita kata kapal. Banyak jugalah. Aku suka game macam ni sebab dia macam kita terus masuk ke dalam game ni. Can I? Boleh tarik ke? Okay, tak boleh. Kita boleh terus masuk dalam game ni tanpa ada apa-apa teori. Kita boleh grab ke tu? Oh, tak. Tak ada teori apa-apa. So kita kena create kita punya teori sendiri. What's this? Can I throw? Okay, aku tak ada niat nak buat benda tu, but dah terbuat. Tak apalah. So let's go. Wah, aku minat sound design dia lah. Grafik dia pun boleh tahan.
Ayo, apa benda siap tempat ni? Kerusi tergantung kat atas bumbung apa. Aku tak boleh nak yakin 100% yang korang boleh dengar ke tak dia aku dengar. Sebab aku belakang sikit tu korang, sorry lah korang tak dengar. Mungkin lepas ni aku akan kukar sikit. Buat phone aku cuba perlahankan tu sebab aku dah tengok macam ni. So I guess we go here. Hey. Go up. Go up. Go up. Go up. How to go up? Go up. Oh, kena grab eh. Okay. Kau jangan gerak, kau jangan gerak. Kau jangan gerak. Okay, okay, we need a chair. Sorry that guy, that man, I need this chair. I hope you don't mind. Boleh tak sanggup juga ke ni? Okay. Black. Okay, I don't trust that black thingy. Anything here? Anything? No. Anything here? Aku punya controller ni pun tak apa-apa nak buat tu sangat. Kadang-kadang dia gerak slow pada aku dah gerak tu betul lah. Oh, hi. Can I? Yeah. Macam tu secret je kot. Nothing here. Let's go back. Terserah aku budak ni ada nama. Tapi kau tengok apa nama dia. Kalau korang boleh, kalau korang ingat, boleh beritahu aku dekat komen. Oh, I found something. Hey, where you going? Hai. Sebab aku jasa dia apa panggil dia potato man. Ke PewDiePie panggil dia potato man. So this is potato man. Ah, so cute. Oh, tu muka dia pun nampak sikit. Sebab aku dia ni ada nama tau. Budak-budak yang hoodie kuning ni. Tengok apa nama dia. Dia ada nama, tersilap aku. Baik, kalau aku salah tu tolonglah betul kat komen juga. Sorry kau. Let's go up. Up again. Dekat lampu gelap. Ladi. Oh ladi. Oh, don't trust you. Okay, we should go. Okay, level. Go. Oh, on you. Secret. Yeah, let's go. So strong. Okay. What the domain? Oh shoot. Oh shoot. Lari. Go. Lari. Lari. Oh, okay, selamat. Aduh, kotor dah kita. Man. Eh, crap. Aduh, aku cik lupa je button dia. Hey. Come here. Okay, slowly. Okay.
Potato Man, where are you? Kalau korang ada suggestion apa dia untuk dia, boleh beritahu aku. Sebab itu macam aku ambil idea orang pula kan. Okay, aku bagi dia Triangle Man. Ini triangle ke? Silicon Man, Con Man, Con Man, Con Man. Oh, selama aku tanya tu, betul lah aku buat hal tu lah. Babeng gelap siap. Aku tak nampak apa sebelah sana. Okay, slowly geng, slowly. Okay, another level. Adakah ni timing? And so, puing kau lenyek. Oh, tak ada je. Okay, no need. No need light. Sebab kita ada light kat sini. Yeah, yeah, yeah. Come here, come here. Come here, come here. And so, ah, tak ada. Alah, mana kau pergi? Triangle Man, Silicon Man, Con Man. Kejap lagi kita akan jumpa dia. Kejap lagi kita akan jumpa dia. Very long monster something macam tu lah. Okay, crab. Crab? Yeah, let's go. Eh, jap. Mana dia pergi? Alah, hilang dari dia. Potato Man. Eh, crab, crab, crab. Okay. Let's go, guys. Oh, babi. Memang vibrate dia macam dia controller aku ni. Okay, so. Relax, relax, relax. Okay, like that. Aku dah punya tikus. Okay, ada elektrik. Oh, tu tikus. Hey, tikus. There's something here. Oh, dia tandas ke? Oh, tandas. Aku makan apa? And go there, okay. There you are. Okay, use this. Tak, aku tak boleh predict dah betul ke tak aku macam ni. Okay, nope. And here. Yeah. Rah, dah ada masa. Masuk. Okay, let's look around. Oh, playground. Alamak, sini pun ada jugalah. Aduh, dia berbual sama dengan tadi juga rupanya. Kita patah balik, geng. Ah. Alamak, macam mana aku nak pergi situ? Again. And go inside. Yeah. Okay, let's do it again. Bagi kita lari sepatah sekilat kan. No, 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 no. Alamak, tak habis pula aku tadi. Okay, now. Awal. Awal. Laju, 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 laju. Awal, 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 awal. One, and go. Tak boleh. Sebab aku punya button nak ke kanan ni dia slow. Dia tak apa-apa nak detail sangat. Okay, let's go. Oh. Ah!
boleh detect kita punya gerakan dia punya. Aku tak boleh. Aku kan ada kesan, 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 kesan. Tapi tak. Serius sikit. Yeah, our first dead. But it's okay. Let's go. Sorry, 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 sorry. Dari sini. Jadi ke sana. Wala, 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 wala. Nice. Wala, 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 wala. Okay, nice. Anything here? Triangle man. Triangle boy. Boy macam pelik lah. Silicon mat. Okay, light it up. Alright. Whoop. Okay. Can I go? Macam mana aku pergi dia? Oh, kita masuk situ eh. Okay, kita. Yeah. On you. Come here. Hi. Yeah, I know. Kau sejuk. So, sini. You wanna hug? Oh. Kau dah comel lah. Anything, anything here? Sekejap, macam mana kalau kau balik? Kau balik juga. Bye-bye. Baru kau nak balik dah ni. Tak, kita nak balik dah. Jadi kita jumpa dengan Potato Man. Dah, kau nak balik ke Potato jugalah. And also kalau korang ingat nama budak ni bagi tahu aku. Aku tak ingat lah pulang budak ni. Dia nak nama PT P... Apa nama? Okay, aku rasa kerja pergi situ. So kerja pergi sini tu. 6. 6 saya nama dia. 6. 6. 6. Eh. 6 saya nama dia. Betul tak? Oh. Hai. Another secret. And go. Aduh, boleh tak ambil lagi. Ambil lagi. Oh, maksud mata ni sebenarnya. Okay, go, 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 go. Let's go, guys. Let's go, let's go. Oh, banyak betul mata ke sini. Oh shoot! Oh shoot! I'm not here. I'm not here. I'm not here. Itu patung ke budak betul? Aku tak tahu, aku tak nak ambil tahu, aku nak cepat keluar daripada sini. Where should we go? Where should we go? Nathan, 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 perlahan dia. Ah, sampai. Aku fikir kita mati dekat situ tadi. I don't trust this place. Oh. Apa gelap? Kelaparan. Oh, lapar. Oh, dia pun kantin juga ni. Give me something. Give me something. Dia bagi kita something ke? Oh, thank you.
Bila dia beracun ke? Makan dulu, makan dulu. Makan dulu, makan. Jadi macam tu. Thank you, I'm full now. Kau budak ke? Kau budak ke bukan? Thank you, bye bye. Enjoy your meal. Thank you very much. Where should we go? Here. Oh, kau tak ada. Oh, yo, tak ada gantung. Oh, kau tak ada jumpa dia. Bye bye, thank you for the meal. Apa ni, bila air? Bila mandi? Bila mandi, pergi mandi ke? Cantik tu design dia, level design dia pun cantik baik. Aduh, kalau tahu aku nak main game dia, aku bawa motor dia baru aku baik. Okay, kita setup dia nak ke sana, so kita ke sini. Controller aku ni dah rosak. Tak ada lah, rosak-rosak sikit lah. And go. And go. And go. Guys. Six ke nombor dah? Aku rasa macam betul six tu nombor dia. Dia macam ada 8XX sikit lah belakang dia. Sebab kalau salah betul kan. Baik kalau ulang. Sebab aku pun tengok sangat game. Dah lama dia pun. Eh, dia duduk kan belum? Belum. Duduk kan. Go here. Go up. Jadi berapa tahun bila aku lah. Pertama ke lah sebab dah ada yang kedua dah kan. Yang aku main yang pertama punya. Kita ke situ ke? Aku boleh pergi atas lagi. I don't think so. Oh. No, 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 no. Turun, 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 turun. Okay, go here. Nice. Nope. Tangga tu ke mana dah? Okay. Go here. Boleh naik lagi ke? Oh, tak boleh. Okay, kau ke? Eh, no, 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 no. Ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Now we go there. Sorry gang. Nanti aku kena ke sana. Betul ke sana boleh. Cepat-cepat. Okay, okay. Got it. Aduh, jauhnya dah aku respawn aku. Let's go, let's go. Aduh, jauh sangatlah pula kita nak ke sana, geng. Apa lagi? Aku sok sampai sini dulu. Aku tak mengagak sekejap sebab aku rasa game ni pun dia agak sekejap juga dia punya story dia. So, aku sampai sini dulu. Kalau slow, beritahu. Kalau kuat pun, beritahu. Aku nak setting dulu sebab di first gameplay kita and also first horror game untuk aku. So, aku takut aku mencerit ke apa. So, aku slowkan sikit lah suara aku. Rasa dia game aku slowkan sebab aku takut bang kat tinggal aku. Sebab aku memang tak boleh, sangat game horror ni. Tapi gini aku suka sebab dia ada puzzle. And also indie game. So kalau dah ada indie and horror game punya style pun macam ni, kau boleh suggest kat aku. Alright. So tu saja daripada aku tengok review video. Yang boleh tak check like aku di Facebook, boleh check. Kau akan update semua kat sana. Aku stream kau, aku upload YouTube ke semua. Kau akan update kat sana. Alright. So aku akan buat mungkin hari ni dan esok sahaja kot. Tengok pada keadaan aku, tengok pada masa aku. So tu saja daripada aku. Dah tak betul aku ni. So itu sahaja daripada aku tukar review video. So guys, tunggu insyaAllah kalau tak ada apa. Bye. Assalamualaikum. Tata. Peace out.